Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membincangkan berkaitan alam pembonsaian. Baiklah teman-teman, dalam perkongsian video tutorial pada kali ini saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara kita memprogram kertas untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Ini adalah langkah pertama ya yang kita perlu lakukan untuk membuat sebuah bonsai dengan menggunakan pokok kertas. Okey, baiklah teman, pertama sekali yang anda apa lakukan di sini adalah anda pilih pokok kertas yang anda ingin jadikan sebagai bahan untuk anda jadikan program bonsai. Okey, di sini saya menggunakan pokok kertas ini teman. Ini adalah pokok kertas Singapura ataupun pokok kertas perikata ya, ataupun boleh lebih dikenali sebagai pokok kertas Sri Junjung. Okey, apa yang saya akan lakukan di sini teman, saya akan potong daripada bahagian dahan dan batang pokok ini dan kita akan ambil sebagian daripada bahan batang pokok ini nanti. Okey, di sini saya ingin melakukan program untuk membuat bonsai bersize mini ataupun mami. Okey, kita teruskan. Okey, teman, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, okey, pertama sekali teman, kita pilih bahagian yang kita ambil. Saya ambil bahagian tengah ini ya. Okey, jadi di sini nanti kita akan dapat sebuah bahan untuk jadikan sebuah bonsai yang sudah mempunyai size yang mempunyai agak besar bahagian bawah dan kecil yang atas. Okey, mempunyai dua simpang. Kita potong dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dan kita potong yang sebelah ini. Okey, ingat teman-teman, untuk mencari pokok kertas yang anda ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai, pastikan pokok itu dalam keadaan sehat ya dan subur. Itu sangat penting teman ya. Dan jika boleh teman, cari pokok kertas yang sudah mempunyai karakter yang mengisi kehendak ataupun keperluan untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, itu sangat penting. Okey, jadi di sini kita akan potong begini nanti. Okey, kita potong ini dulu ya teman ya. Okey, nanti saya akan ambil bahagian ini ya teman. Saya akan potong sini. Saya melihat di sini agak besar sikit, Pak. Itu mana? Jadi ini tadi agak besar, jadi saya akan potong di sini. Okey. Kita potong di sini, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk membuat sebuah bonsai bersize mami ataupun mini teman, antara tips yang anda boleh lakukan ialah pilih bahagian pokok yang mempunyai ataupun memiliki bahagian bawah, pangkal bawah yang besar ya teman. Ini dapat membantu mengurangkan masa ya teman anda dalam proses menyediakan bunga kertas anda ingin jadikan sebuah bahan bonsai yang memiliki bahagian pangkal yang besar ya. Jadi anda pilih bahagian pokok yang seperti ini ya teman. Okey, seperti itu nampak. Okey, ini kita gunakan, kita tak tepi ya. Okey, ini yang kita gunakan teman, bahagian ni. Nampak? Bahagian ni. Ini teman, ini ya, bahagian bawah ya. Nampak menjadi lebih besar nanti. Seperti macam itu nampak. Macam ni teman ya. Nampak kan? Ini di bahagian bawah nanti. Kelihatan besar ya, bawah. Ini untuk ke atas nanti. Okey. Ini kita boleh potong lagi. Sini kita potong ya, di sini. Potong dulu. Okey, nampak macam tu teman. Okey, saya pun dah potong bahagian ni tadi ya. Ni. Okey, jadi nampak menarik kan? Seperti itu nampak. Situ teman. Ini bahagian bawah nanti. Bawah ya. Akan bagi dia bahagian atas.
Oke, langkah selanjutnya kita perlu lakukan dengan batang dari pokok ini adalah teman, kita buang dulu bagian yang selepas bekas potongan gergaji tadi. Oke. Ini adalah bertujuan teman untuk kita membuang ya bekas-bekas karat yang terdapat pada gergaji tadi, kita buang ini dulu. Oke. Ini kita perlu buang teman karena ia dapat mempengaruhi batang dia pokok kertas. Kita akan coba semai nanti. Buang seperti itu. Oke, kita buang seperti ya. Oke, lebih kurang seperti itu ya teman ya. Lepas itu kita kupas sedikit kulit bahagian ini ya teman. Kita kupas sedikit kulit bahagian ini ya. Kulit bahagian ini kita kupas keliling. Oke. Ini bertujuan untuk menyediakan ruang untuk akar tumbuh nanti ya teman ya. Jadi kita akan kupas sedikit bahagian ini. Kita kupas ya. Oke, nampak tentu ya, kita ada kupas tentu seperti itu. Oke, nampak. Oke, kita kupas ya, kita kupas keliling itu. Kemudian teman, kita cuci dulu. Oke, kita cuci dulu. Oke, kita cuci ya. Kita cuci dengan menggunakan air. Oke, biar pokok ini nampak bersih ya. Ini adalah bertujuan untuk membuang mungkin terdapat habuk-habuk ya, kotoran-kotoran ataupun tanah-tanah yang melekat pada batang pokok ini. Oke, jadi kita cuci dulu. Cuci sehingga bersih. Nah, kita juga dapat membuang mungkin terdapat kulat yang pada pokok ini ya. Jadi kita buang semua itu. Kita gunakan brus. Oke, brus gigi yang sudah tidak digunakan lagi. Oke, kita gunakan boleh. Kita cuci sehingga bersih ya teman-teman ya. Itu oke. Ya. Nah, nampak bersih. Oke. Kemudian apa kita perlu lakukan di sini teman? Kita akan menggunakan bahan untuk membantu mempercepatkan pertumbuhan akar. Sama ada Anda menggunakan bahan semula jadi ataupun bahan kimia. Oke, di sini saya menggunakan serbuk peras akar, teman ya. Ini adalah serbuk peras akar yang Anda boleh beli di kawasan kedai pertanian. Oke, cara menggunakan mudah saja teman. Kita akan celupkan bagian kita kupas kulit tadi pada serbuk ini tadi. Oke, mudah saja. Ini ya teman ya. Oke, kita akan celupkan. Oke, seperti itu. Nampak? Mudah kan? Oke, seperti itu. Biar kita celup semua ya. Seluruh tempat yang kita kupas tadi seperti itu. Oke. Oke, langkah selanjutnya kita perlu lakukan di sini adalah teman ya. Baiklah teman-teman, sementara kita menunggu serbuk tadi, serbuk peras akar tadi meresap ya teman pada bahan kita kupas tadi, kita sediakan bahan atau alat untuk kita melakukan semaian. Oke, gunakan kontainer seperti ini. Apa yang perlu kita lakukan pada kontainer ini, kita tebuk lubang, lepas itu kita gunakan perangkap nyamuk seperti ini ya teman. Kita tutup lubang tuh seperti itu. Oke, kemudian kita sediakan media tanam. Oke, untuk media tanam teman, Anda boleh menggunakan apa-apa jenis tanah, tidak punya salah ya teman. Anda gunakan tanah suci pun boleh, tidak salah. Oke,
Okey, tanah berpasir pun boleh. Okey. Itu terpulang kepada tanah apa yang anda mudah perolehi. Okey. Di sini saya menggunakan tanah ni teman, tanah bertemu pasir ya. Okey, tanah bekas digunakan, boleh saja digunakan. Okey. Lepas tu kita akan masukkan tanah ni ke dalam kontainer. Okey. Okey, teman, kita masukkan dalam kontainer ya. Okey, macam tu teman, masukkan. Okey, masukkan ya. Okey, video nampak. Okey. Kemudian teman, apabila kita sudah selesai masukkan tanah dari kontainer tadi, langkah selanjutnya lah kita akan siram ya. Kita akan siram. Okey, kita akan siram tanah ni tadi teman ya. Jika boleh gunakan air hujan ataupun air telaga ataupun mineral ya. Oleh kerana ini adalah pertama kali kita melakukan penyemaian, jadi tidak sesuai kita menggunakan air pipe ya. Jadi kita gunakan air hujan. Di sini saya menggunakan hujan teman-teman. Itu ya, kita biar itu masuk ke bawah, nampak air cepat jalan kan. Kita gunakan media tanam yang polos ya teman. Itu nampak itu lancar berjalan ke bawah. Okey, itu. Dalam penggunaan air teman-teman ya, maksud saya apabila anda menggunakan media tanam itu boleh digunakan dalam dua keadaan ya teman, yaitu semasa musim hujan anda boleh menggunakan media tanam yang berada dalam keadaan yang lembab saja, dan pada musim panas anda boleh gunakan media tanam yang dalam keadaan yang 100% basah ya. Seperti itu teman. Okey. Baiklah teman, apabila kita sudah selesai melakukan tadi kita rasakan media tanam tadi. Okey dah ya. Okey dah. Itu apa kita perlu lakukan di sini ya teman, kita akan masukkan tadi ya. Kita akan masukkan batang daripada pokok mukatas tadi. Kita akan semai. Bismillah seperti itu. Kita masukkan dalam seperti itu ya. Okey. Okey, nampak mudah sangat kan? Itu ya teman ya. Okey, seterusnya teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah anda boleh melakukan pembungkusan ataupun sungkupan, boleh bungkus ataupun anda boleh menyemai terus seperti ini ya. Yang penting anda letakkan di tempat yang teduh ya, dan masih mendapat sinaran matahari. Okey, itu yang anda perlu lakukan, dan sentiasa pantau keadaan media tanam itu dengan tanah tu ya. Pastikan tanah tu dalam keadaan yang sentiasa lembab, tidak terlalu basah, tidak terlalu kering. Okey, yang penting lepas tu pastikan bahan semaian ini tidak diganggu oleh haiwan-haiwan peliharaan kita seperti ayam dan juga kucing. Okey, anda hanya perlu melakukan pemantauan itu. Okey, baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini nanti ya. Dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Nanti saya akan update kepada anda lagi bagaimana hasil semaian kita ini. Okey, ini adalah langkah pertama yang anda perlu lakukan apabila anda ingin membuat sebuah bahan bonsai mami dengan menggunakan pokok kertas. Baiklah teman, saya rasa dengan sedikit perkongsian saya pada kali ini semoga dapat memberi manfaat kepada teman-teman ya, terutamanya rakan-rakan yang masih tidak mengetahui bagaimana cara kita melakukan tahapan awal untuk kita membuat ataupun melakukan program dengan menggunakan pokok kertas untuk membuat bonsai berhias mami ataupun ini. Okey, baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini manfaat untuk anda ya, silakan anda subscribe, like, share dan komen. Okey, dan bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat mudah. Mari kita sama-sama berkongsi dengan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaat nanti. Baiklah teman, cukup sampai dulu. Salam satu bi, salam bonsai. Sebelum itu, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Semoga kita dapat manfaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.